Assalamualaikum, salam Malaysia Berani. Kanta 744 mendahului berita dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Program Berani Rakyat beri ruang kepada kerajaan tawarkan perkhidmatan secara terus, mendapatkan pandangan, cadangan dan kritikan rakyat. Perdana Menteri berkata program menyantuni rakyat itu ternyata beri impak positif dalam mengenalpasti secara khusus cabaran dan masalah yang dihadapi masyarakat. Beliau terdahulu berucap merasmikan program Berani Rakyat 2024, Sarawakku Sayang di Miri. Dalam pada itu, menurut Perdana Menteri, kestabilan politik bukan sahaja mampu membentuk perpaduan dan keharmonian tetapi juga mampu meloncak ekonomi negara. Tegas Datuk Seri Anwar Ibrahim, situasi ini berjaya menarik pelabur sekaligus catat rekod baharu, pelaburan tertinggi melebihi 18.1%. Majlis Jamuan Negeri Bersempena Program Madani Rakyat Sarawakku Sayang 2024 di Miri akan berlangsung malam ini. Majlis ini turut akan dihadiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perkembangannya bersama Madelina Jawai Stephen. Silakan. Terima kasih, Otto. Baiklah, pada petang tadi sempurna sudah majlis perasmian program Madani Rakyat 2024 Sarawakku Sayang di salah satu pusat membeli belah terkemuka di Bandaraya Miri. Dan sekarang ini saya berada di salah sebuah hotel terkemuka di Miri. Di sini akan majlis Madani Rakyat 2024 Sarawakku Sayang. Ini akan menjadi titik yang cukup indah bagi warga sebab dalam ini dan yang amat hormat dan Sri Ari juga yang cepat dan menjadi energi dan kerana saja pesan kepimpinan dan baik, terima maaf atas gangguan itu tadi. Tapi terima kasih Madelina untuk laporan itu tadi langsung dari Miri. Baik, kita teruskan laporan ini. Menteri Luar mengadakan perbincangan dua hala dengan Setiausaha Agong PBB. Dalam pertemuan itu, beliau menyatakan kebimbangan Malaysia terhadap konflik berterusan di Palestin dan Myanmar. Selain menyeru PBB mempergiat usaha pulihkan keamanan dan kestabilan di rantau ini termasuk isu kemanusiaan. Turut dibincangkan usaha sama antara Malaysia dan PBB menjelang ASEAN 2025. Pertemuan diadakan di luar Perhimpunan Agong PBB di New York. Penubuhan Pusat Penyelidikan dan Kecemerlangan dalam Bidang Telekomunikasi Satelit yang pertama di Malaysia mampu bantu usaha kerajaan meluaskan penggunaan teknologi direct-to-cell menerusi satelit orbit rendah LEO. Menteri Komunikasi berkata pusat berkenaan bakal dibangunkan syarikat teknologi satelit China G-Space dan syarikat telekomunikasi Altel. Ia platform untuk lebih banyak kajian dijalankan bagi melihat kesesuaian penggunaan teknologi tersebut. SPR menjangkakan keputusan PRK Mahkota dapat diketahui seawal pukul 9 malam ini. Pengurusinya berkata jangkaan itu berdasarkan lokasi pusat pengundian yang berdekatan selain proses pengundian berjalan lancar. Terdahulu proses pengundian berlangsung sehingga 6 petang sebelum peti undi dibawa ke pusat penjumlahan rasmi undi di Dewan Tunku Ibrahim Ismail. Setelah kira-kira seminggu berlangsung, Temasya Para Sukma Sarawak 2024 melabuhkan tirainya hari ini bersama Monica Gary di Stadium Perpaduan Kuching sempena majlis penutupan malam ini. Silakan. Terima kasih Otto di Angkasa Puri. Para Sukma edisi ke-21 malam ini secara rasminya menutup tirainya dan ketika ini Sarawak telah pun mendahului 15 kontinjen lain setelah berjaya mengumpul 82 pingat emas disusuli negeri Sabah dengan 62 pingat emas dan negeri Johor 33 pingat emas. Dan majlis pada malam ini di mana ketika ini sedang menunggu ketibaan div-div kenamaan dan yang akan dijangka hadir
Menteri Belia dan Sukan Hanahyo dan Menteri Bertanggungjawab Dato' Sri Fatimah Abdullah serta Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Dan bertemakan Semangat Perpaduan Membara, Temasya Para Sukma kali ini menawarkan lebih 300 pingat emas menerusi 10 sukan yang dipertandingkan. Dan Temasya Para Sukma 2024 telah pun menyaksikan 21 rekod kebangsaan berjaya dipecahkan. Sementara itu, malam ini merupakan malam yang ditunggu-tunggu oleh atlet para kita, di mana semua menunggu siapakah yang akan membawa gelaran atlet lelaki terbaik dan atlet wanita terbaik selain mengetahui johan keseluruhan Para Sukma 2024. Turut diadakan ya majlis penyerahan bendera kejohanan sukan Para Sukma kepada negeri Selangor yang akan menjadi tuan rumah edisi ke-22 Para Sukma tahun 2026. Saya rasa itu saja yang dapat saya kongsikan langsung daripada Stadium Perpaduan Petrajaya Kuching. Kembali semula kepada Otto di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Monica langsung dari Kuching. Remaja OKU yang dihanyutkan arus deras banjir di Kampung Tanjung Kanan Padang Terap ditemukan lemas. Bomba memaklumkan mayat Muhammad Rosman Rohadi ditemui pukul 5.35 minit petang, kira-kira 150 meter dari lokasi mangsa hanyut pagi tadi. Mayat mangsa dipercayai tersangkut pada pelepah kelapa sawit di dasar kawasan banjir. Bagaimanapun, ibu mangsa Salma Ahmad Zain yang turut dihanyutkan arus deras masih belum ditemukan. Seorang penyelera kilang kerugian lebih RM1 juta selepas terpedaya tawaran perniagaan menerusi TikTok. Ketua Polis Johor berkata mangsa dipercayai telah berkenalan dengan suspek sebelum ditawarkan berniaga di aplikasi itu. Mangsa dijanjikan keuntungan 20 hingga 30%. Setelah beberapa transaksi pemindahan wang dibuat ke pelbagai akaun diberi suspek, keuntungan tersebut tidak diterima. Perak telah kenal pasti kewujudan beberapa kegiatan ajaran sesat yang bertapak di negeri itu. Ia hasil penyelidikan yang dijalankan Jabatan Agama Islam Perak. Menteri Besarnya berkata buat masa ini pemantauan sedang dilakukan. Orang ramai dinasihat untuk merujuk kepada pihak berkuasa agama di peringkat daerah dan negeri jika terdapat kegiatan meragukan. Pemilik premis makanan di wilayah persekutuan yang abaikan aspek kebersihan bakal berdepan tindakan tidak disambung lesen perniagaan. Menteri di JPM Wilayah Persekutuan berkata kebersihan premis makanan sebahagian inisiatif Lestari Niaga yang ditekankan Perdana Menteri. Setakat Julai ini, 417 premis makanan di sekitar ibu negara telah ditutup kerana tidak menepati piawaian kebersihan. Pesakit yang disahkan positif Mpox varian Clade 2 16 September lalu dilaporkan semakin sihat dan berada dalam keadaan stabil. Menteri Kesihatan berkata individu itu menunjukkan perkembangan positif dan dalam proses menamatkan tempoh isolasi. Setakat ini tiada kes baharu Mpox direkodkan dan jangkitan masih terkawal. Program Kenduri Rakyat antara elemen dalam memupuk perpaduan dan kestabilan sosial. Program yang dilaksana penduduk Kampung Abi Padang Macang Kara ini dihadiri lebih 300 komuniti setempat. Pengerusi Persatuan Penduduk berkata program berkenaan beri peluang buat masyarakat merasai kemeriahan suasana kenduri kampung secara bergotong royong. Kejayaan pelaksanaan zon bebas kenderaan selama 54 jam di Melaka menarik minat negeri lain untuk mencontohi usaha itu. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam berkata terdapat beberapa negeri menyatakan kesediaan melaksanakan program terbabit. Inisiatif itu bukan sahaja dapat atasi masalah kesesakan lalu lintas di kawasan tumpuan pelancongan utama, malah mengurangkan pelepasan gas rumah kaca. Dalam pada itu, cadangan Kerajaan Negeri Melaka untuk mewujudkan Museum Alam Sekitar pertama di Malaysia akan dikaji. Ia bagi melihat kebolehlaksanaan museum terbabit sebelum meneliti keperbelanjaan pembangunan dan perkara berkaitan. Bagi mempromosikan keharmonian kaum di Pulau Pinang, sebanyak 6 buah rumah ibadat pelbagai agama akan ditempatkan dalam satu kawasan secara terancang di Street Harmony Bayan Baru. Ketua Menterinya berkata sebanyak RM1.3 juta diperuntukkan. Selain Bayan Baru, 2 lagi kawasan iaitu Street Harmony Seberang Jaya dan Bukit Bertajam juga merupakan tapak penempatan rumah ibadat secara terancang. Kementerian Digital sambut baik inisiatif pembangunan ekosistem reka bentuk dan teknologi lita bersepadu IC di sekitar Taman Perindustrian Bayan Lepas.
Menterian berkata inisiatif itu seiring usaha kerajaan untuk menarik pelaburan ke Malaysia. Beliau mengesahkan permohonan untuk dana tambahan telah dibuat kepada Perdana Menteri. Projek bakal dibangunkan dalam tempoh 5 tahun lagi dengan kos RM120 juta. Kerajaan Madani tidak pernah pinggirkan ekonomi komuniti India. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi menjelaskan pelbagai bantuan telah diperkenal bagi memperkasa ekonomi masyarakat India. Sebagai tambahan bantuan sedia ada, satu lagi program baru akan diperkenal iaitu Empowering Indian Entrepreneurs. Ia bertujuan memberi latihan kepada usahawan daripada komuniti itu. Cadangan pembinaan pelabuhan bersepadu Labuan yang baharu menggantikan pelabuhan Merdeka masih belum diputuskan. Timbalan Menteri Pengangkutan berkata perbincangan mengenai projek itu hanya boleh dimulakan selepas penilaian dan perancangan utama diputuskan. Kajian kebolehlaksanaan mesti dilaksanakan sebelum keputusan konkret dibuat. Syarikat kapal tangki Orchim umum perjanjian sewa khas jangka panjang bersama Shell Malaysia dan Shell Timor. Ia bagi penyerahan 2 kapal tangki baharu dijadual pada suku keempat 2026. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Orchim, kerjasama ini berkukuh sektor maritim dan tenaga di Malaysia. Selain komitmen dalam meningkatkan infrastruktur logistik dan pengedaran bahan api negara. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan kecam kehadiran Benjamin Netanyahu di Perhimpunan Agung PBB. Tegas Erdogan, Perdana Menteri Negara Haram Israel adalah penjenayah yang telah melakukan genosid di Palestin. Kehadiran Netanyahu di bawah naungan PBB katanya sebagai memalukan. Erdogan juga menekankan PBB kehilangan fungsinya dan kini menjadi struktur yang mempertahankan sistem rimba di mana kekuatan adalah segalanya. Sementara itu, delegasi pelbagai negara termasuk Malaysia meninggalkan Dewan PBB sebelum giliran Netanyahu berucap pada perhimpunan tersebut. Ia sebagai tanda protes dan solidariti terhadap kesengsaraan rakyat Palestin. Timbul kritikan mengenai keputusan untuk membenarkan Netanyahu berucap di PBB selepas terlibat dalam jenayah perang. WHO umumkan 37 daripada 317 pusat kesihatan dan perubatan di Lubnan telah menghentikan operasi. Ia berikutan serangan udara Israel yang berterusan. WHO menekankan keperluan kritikal untuk melindungi kemudahan-kemudahan perubatan. Sejak 23 September lalu, serangan rejim Zionis mengorbankan lebih 728 penduduk Lubnan, manakala 2,658 alami kecederaan. Hanya cara diplomasi dapat tamatkan konflik antara negara haram Israel dan Hezbollah. Perkara itu ditegaskan setiausaha negara Amerika Syarikat demi masa depan rantau tersebut. Sebelum ini, Israel telah menolak cadangan Amerika Syarikat dan Perancis untuk laksana gencatan senjata selama 21 hari di Lubnan bagi proses penyelesaian menerusi jalan diplomatik. Norway tidak lagi akan berikan suaka secara automatik kepada semua rakyat Ukraine. Pihak migrasinya akan mula kendalikan permohonan suaka secara individu untuk penduduk dari 6 wilayah di barat Ukraine. Mereka dianggap selamat kerana jauh dari barisan hadapan perang. Dalam tempoh 2.5 tahun, Norway telah terima kira-kira 85,000 rakyat Ukraine, lebih banyak berbanding dengan jiran Nordik yang lain. Taufan Helene yang statusnya kini diturunkan kepada ribut tropika merangkut nyawa sekurang-kurangnya 33 orang. Lebih 3 juta orang pula terputus bekalan elektrik sejak ia melanda Florida, Georgia dan Carolina Utara. Pusat Taufan Nasional turut memberi amaran dan menggesa para penduduk untuk kekal di tempat perlindungan sementara. Sekian Kanta 744. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Medani.